But never mind. Sebab apa ni, just go through one shot. Sebab nak buat video nanti kan senang sikit nak tunjuk dekat kawan-kawan yang lain. So, sekejap eh, sebuka sekejap korang punya assignment tu. Boleh dengar clear kan? Video maximum receive sudah. Oh, sudah. Okay, good, good. Dah tadi sir, saya ada balik pada mana ke sir? Kenapa? Nampak, nampak yang macam nampak ah, nampak macam smart sikit lah. Tak, semua memang smart pun. Kembang. Okay, saya dah masukkan soalan kan dekat dalam classroom? Dah sir. So buka soalan tu kejap. Sekejap eh. Baris 1A punya. 1, 2, 3. Baikkan belakang tu ada lagu-lagu, kalau dengar lagu-lagu lama tu atau my mom. Sekejap lagi dia akan suruh rasa makanan. Sebab ini aku tak puasa. Kantor juga. Alah, saya tak sihat kan? Okey dah tu. Lesson plan kejap. Mana aku dah masuk? Eh, ada. Saya menjap. Okay, so for your assignment tu, saya tukar sikit. Ada alter sikit. Macam contoh requirements yang everyone kena follow dia Instagram tu. Sebab each and everyone tau. Maksud dia setiap seorang daripada you all kena follow the Instagram. Lepas tu saya dah reducekan dia punya burden of kesusahan tu. Daripada setiap seorang kena buat satu post kepada cuma satu group. Kalau ada 10 orang, then you kena buat maximum 5 kan? 5 post kan, tahu tak? 5 post maksudnya 5 ni lah. 5 gambar lah. Okay, sekejap saya buka dulu benda tu. Then kita share, kita go through satu-satu sikit-sikit. Siapa nak join tu join je dulu. Hai Risham, kau tak puasa kan? Dia puasa se. Dia dengar kahwin je. Puas ke puasa? Member typo se, member typo. Bahaya tu. Sabar se. Kejap-kejap saya buka pula. Kita buka benda lain pula. Sabar Sat. Mana ni download? Okay. Tapi rasa sejuk. Eh tak sejuk. Sekejap. Allahu Akbar. Tak pernah apa ni puasa lepas tu sakit macam ni. Sampai seminggu tak nak buat apa pun. Lepas tu MC pun seminggu dah. Dia tak kena COVID, kena ni kan, benda lain. Tak apalah. COVID kita teruk. Ni saya tak boleh buka. Okay, so saya share dia punya dulu soalan dia. Sebab nanti kan kesian pula korang ni. Tapi muka handsome aku setiap lagi. Sebab yelah, kita kata tak kena kat muka kan. Kotak habis muka aku cacat. Elok je saya tengok. Ya, sebab dia sampai dekat badan-badan, dekat tangan-tangan je nampaknya ha. Kalau kena dekat muka habis lah. Terus berhenti dia menjadi lecturer. Jangan sampai berhenti je. Okay. So guys, apa yang korang kena buat? Straight to the point lah. So this one is group assignment, crime prevention campaign. So we want to create, kita nak create satu campaign lah untuk crime prevention ni.
So basically kalau dah cakap dia adalah sejenis campaign and dia adalah crime prevention, maknanya dalam otak tu kena fikir that kita nak buat satu campaign yang menarik minat orang untuk tengok kita punya video ataupun kita punya post ataupun kita punya gambar yang kita post tu. Dan dalam otak orang satu je, diorang akan berfikir sama ada apa ni betul atau tidak apa you post tu. Maksudnya betul atau tidak tu sama ada you punya apa you post tu menarik minat atau tidak menarik minat lah. Kalau orang setuju dengan apa yang you post, maknanya you berjaya lah. Tapi kalau orang tak ada response dan orang rasa macam benda tu macam tak sampai, maknanya tak adalah, maknanya benda tak bagus lah. Itulah campaign. Okay, so basically ada satu post yang se-post dekat Instagram tu. Instagram dia pun sudah buat dah yang policing dan apa penguatkuasa tu kan. So apa yang se-post tu, itu adalah contoh, contoh yang senak daripada student lah. Maknanya student kena buat something like that. Saya tak nak student buat terlalu banyak wordings ataupun terlalu banyak perkataan dalam you punya post tu. Sebab yang penting adalah gambar dia, bukannya perkataan-perkataan tu. Perkataan tu boleh letak dekat caption. Okay, so that is the thumb rule lah kalau you nak buat post dekat Instagram. I think everyone knows that. Okay, so that next. Okay, sebenarnya kita dah terlambat dah. Tapi tak apa. Dan nanti video ni nanti akan tunjukkan kau-kau lain lain sebab tak sempat nak buat dalam kelas. Okay, so this group assignment carrying 15%. Of course, dia carrying 15% daripada overall of 100. Sekarang you dah ada you punya individual assignment and then now you punya group assignment pula lah. Okay, so the main purpose of this assignment is to assess the ability of the student to work in a team, lead their peers and produce a professional outcome. That means sekarang ni I nak latih you all semua untuk lead kawan-kawan lain, and at the same time I nak you keluarkan something yang produce, because I know that everyone ada dia punya kelebihan kat sini. Maknanya dia setiap orang ada je bakat yang terpendam kan, nak produce something, like for example macam iklan. Ada orang tak tahu pun tiba-tiba si Adam Ikhwan ni dia boleh apa ni, dia boleh produce something yang sangat eye catchy ataupun sangat interesting. Jadi jangan limit yourself. Macam yang I buat tu is just that very simple je. Okay, sometimes simple is better than you buat serabut. Okay, okay, please take note the information such as the format of the submission and the schedule lah. And then submission of assignment should only be through Instagram. Okay, you kena compile. Okay, apa you kena buat? Kita, sekejap I nak skip yang belah sini ni. Okay, kita pergi kat task ni dulu. So, sekarang ni you dah ada 10 orang dalam satu group. 10 ataupun kalau more than 10, bagi tahu sir, boleh juga. Sir allow, sebab sekarang ni kalau more than 10, you kena buat 5 je gambar. Okay, so maksimum ada 5 gambar. Maknanya dia sekarang, saya dah tukar dia punya format kepada, you punya adalah di sini eh. Korang punya kat sini lah. Ni korang. And apa yang korang kena buat, sekarang ni korang kena buat, saya dah tukarkan kepada, tak ada maksimum. Okay, let's say kalau, okay lah, I put maksimum, kalau you terpaksa ambil 15 orang pun dalam ni saya tak kisah. Okay, 15 orang, you kena post 5 foto dalam satu post eh. But Instagram allow you untuk post 10 gambar maksimum kan dalam satu post kan. So 5 foto. Okay, ni you kena buat. Okay, tak apalah, sekurang sekurangkan dia punya kepayahan tu nak mencari kawan-kawan kan. Okay, each group is required to develop an online crime prevention campaign by focusing on one area. Okay, maksud dia sekarang, korang kena buat satu crime prevention punya campaign. Okay, contoh dia. Let's say kalau you ambil pasal, okay, the one that I posted hari tu adalah tentang domestic violence. Sebenarnya ada dua gambar yang saya buat. Kalau you perasan, yang saya post tu, dia standardized. Dia punya, sekejap nak buka pula Instagram ni. Saya kurang faham lah. Sabarlah, sedang tengah-tengah ni. Apa yang tak faham apa? Okay, kita buat poster kan.
Kena kena pilih yang yang point-point tu kan, yang money laundry sexual harassment tu. Satu je. Bagi satu je. Lepas tu bila dah siap poster, buat satu poster ke apa ni? Lima, lima gambar. 5 gambar berkenaan contoh sexual harassment macam tu. Yes. Okay. So maksudnya berkenaan dengan tajuk lah yang kita pilih tu kan. Yeah. So dalam Okay, poster contoh tu dia. point yang sama ke atau yang lain untuk 5 gambar Lain-lain, tu? lain-lain. Lain-lain. Contoh dia macam eh. Kalau you pilih contoh sexual harassment lah. Tak ada tempat kosong. Ah, ni kosong. Okay. Contoh dia sekarang you pilih topik you. You pilih macam sepilih yang dalam Instagram tu. Sebab domestic violence. Ataupun keganasan rumah tangga. Okay. Kan kita ada 5 gambar kan? Betul tak? Okay. So, you boleh buat. Gambar pertama, you focus on punca. Causes lah. Okay. Lepas tu gambar kedua, you focus on okay. You buat pasal akibat. Ataupun consequences. Lepas tu, gambar ketiga you buat pasal apa dia? Let's say you buat pasal law. Legislation. Atau law atau undang-undang berkaitan dengan keganasan rumah tangga. Okay. Nanti kita discuss. Lepas tu, yang keempat macam mana? You buat pula gambar keempat, cara mengatasi. Okay? Sekejap ya, ada orang nak join. Okay, cara mengatasi. Yang kelima, okay. Alamak, lagi nak join. Sekejap ya. Okay, let's say lah kalau you nak buat yang okay, yang pertama tu gambar dia lebih kepada general. General, yang ni general punya foto. Maknanya dia kan, dia ada satu foto yang mana you cerita pasal definition. Okay, gambar pertama cerita pasal definition. So, sekarang ni you dah lengkap lah. You dah ada 1, 2, 3, 4, 5. Ini tajuk you. So far so good. Okay. Faham? Oh, faham. Kira gambar okay tu lain-lain. Betul. Kadang-kadang, okay, tapi apa yang saya minta, kata pula dalam rambut aku ni. Saya shampoo tak? Macam satu gambar tu satu point. Pun contoh macam punca tu kat gambar pertama. Lepas tu akibat tu kat gambar kedua macam tu. Lepas tu, saya tak galakkan kalau buat macam punca, oh tulis besar-besar je. Tak payah. You buat gambar macam contoh yang sebuat tu sebab apa? Yang apa aku nak cakap ah. Aku lupa apa dia punya ni. Selupa ni sebenarnya. Password. Apa kita punya ni policing dan pengat kuasa tu. Sekejap eh, saya try masuk ini Instagram. Hidden je. Salah. Betul. Hebatnya aku. Sekejap eh. Okay. Aku buka je lah gambar satu yang macam yang sepost tu. Itu baru definition. Sebenarnya dia just apa ni untuk eh, setan tu lah benda ni. Tak nak. So turn on macam-macam. Okay. Tadi hilang tak? Dah kekok dah lama tak guna online kan?
Okay. So, you tengok kat sini. Duh, dah lama dia tak kelas online. Tak, tak apa. Macam apa dah. Tak reti aku. Okay. So, ini contoh ni. Ini adalah boleh jadikan contoh dia macam definition ataupun asas yang yang first post kan. Gambar depan dia. Sebenarnya di belakang ni ada lagi lima, macam contoh kan. Ini satu post ni akan ada lagi empat. Faham eh? Macam ini kan. Kalau you tengok, bila I question, say yes if you enjoy this. Of course lah. Tak enjoy kan, betul tak? Tengok orang kena pukul kan. So, tapi kat bawah tu saya tulis, unless if you are a human being. That means sekarang ni I ask the audience to think whether this is true or not. Or this is this a good way, okay, to live. To live in lah. Okay, contoh dia macam, kau nampak gambar perempuan ni, dia tak enjoy lah of course kan. Dengan mata dia lebam and then dia punya mulut ditutup. That means sekarang ni I'm trying to ask everyone to think whether this is the right way to live in or not. Okay. So senang korang fikir macam ni lah. Boleh eh? Senang kan? Okay. Contoh kalau macam harassment, sexual harassment. Kalau sexual harassment, kau janganlah buat gambar orang kena rogol. It can be sexual harassment juga gambar ni. And I suggest you all guna Canva. Contoh guna Canva. Canva ni senang sebab macam saya sudah beli premium. Ni apa yang gambar? Tak, tak, tak. Untuk Canva ni, untuk korang senang lah korang nak design. Sebenarnya benda ni boleh set dalam masa 10 minit je. Saya kalau buat poster pakai PSLR. Boleh juga. Tapi kalau pakai Canva, everything is there lah. Contoh eh. Siap buat hands on lagi. Untung budak-budak DPI. Budak lain sudah maki lah. Tak faham-faham. Ni okay, contoh eh. Bukanlah macam saya dah bagi tunjuk, ajar semua. Ambil like. Diorang tak nak dengar. Kau dengar, kau tengok yang mana ni? Si Oyo ni kenapa? Kita dah tahu apa. Lambat sikit eh internet kat rumah. Dah bayar rasanya. Mengantuk. Sekejap. Okay. So this is the basis lah macam saya buat. So biasanya macam contoh, ada lagi. Kita try yang kedua. Kau nampak kan yang gambar yang saya tunjuk ni? Sekejap. Saya tunjuk dekat lecturer, dia kata macam lucah yang kedua ni. Macam bukanlah. Cuba. Gambar six pack. Macam lah. Dia nampak macam. Itulah saya tengok, ni apa benda. Cuba tengok balik. Cuba tengok balik apa yang saya cuba sampaikan. What is a punching bag made from? Maksud dia sekarang, kau buat badan, betul tak? Six pack, laki dia kan, betul tak? Lepas tu, punching bag dekat apa gym tu diperbuat daripada apa? Getah kan? Tapi kat rumah ni kau cubalah, kau tengoklah. Kalau kau nak jadikan manusia ni punching bag juga, kau kena fikir balik. Biasanya punching bag ni tak diperbuat daripada kulit manusia tau, tapi diperbuat daripada kulit rubber latex. So, this is how you play with the mind of the people lah yang tengok you punya iklan. Kena be creative lah. Macam ni kan, saya boleh sambung lagi. Okay. So this one, boleh tambah lagi gambar. Tadi kata sexual harassment kan? Bagi contoh macam sexual harassment. Contoh gambar pertama tu, contoh nak letak apa yang rasa okay. Okay. Kejaan yang salah eh. Oh, dia dah bagi siap gambar eh. Okay lah, bagus lah. Itu yang biasa Canva. Ni dekat mana? Eh? Kat Google ke? Lucah je gambar ni. Janganlah ambil gambar ni eh. Tolong eh, jangan ambil gambar macam ni eh. Ni kat mana sir? Kat Google ke apa? Ke app? Gambar-gambar macam ni pun tolong. Ni sensor eh. Mantap. Ni macam je sir. Sebab sir letak gambar sexual harassment, nampak tak? Macam-macam ada. Sir, jangan buka isteri eh. Koi. Nampak tak? Tapi janganlah pilih so just search dekat situ lah, nanti dia keluar lah kan sir, yang apa semua gambar tu kan. Sir, yang Canva ni sir buat macam ni? Kat Google ke? Cari, mana gambar yang aku nak cari ni? Okay, guna gambar yang gelap sikit lah, black. Sir, yang Canva ni kat mana? Kat Google ke?
Canva ni application tau. Aplikasi dulu. Tunggu Google. Jap. App Store. Mana App Store ni? Ya, senang dah. Ni kalau gambar lain ni. Saulah, tak kisah. Ambil je lah mana-mana se. Okay, okay. Let's see. Ah, lain ni se, lain. Sabar. Jauh se, jauh. Mungkin kena buang perkataan harassment ni kot, sexual ni kot. Aku berisau. Siapa yang suruh tadi? Lagi teruk. Lagi teruk adalah. Kejap. Domestic violence juga banyak. Gambar-gambar yang bagus. Lebih kurang macam ni boleh je. Ha, yang tu ke. Something like this lah. Contoh eh. Kejap. Ada tak gambar perempuan yang tak berapa cantik? Dia kena dera. Yang ni okay. Tapi jap. Salah. Kalau nak cari kat sini kau kena cari yang vertical. Supaya dia suit dengan kau punya gambar ni. Shape dia. Okay. This one. Contoh yang ni. Tak ada gambar yang kejam lagi lah. Yang ni yang saya ambil tu nampak tak? You can be... Okay, can be like... Yang tu yang lelaki tu se. Yang lelaki tu. Satu gambar. Mana? Atas sikit. Bukan ni. Ini macam... I think this one is good ah. Mana? Okay lah, something like this. Okay. Ini macam penderaan seksual lah. Okay, let's say lah, this photo lah. Walaupun nampak macam tak cantik, tapi tak apa, just pilih je. Okay, great. Okay. So don't put a photo on a photo. Faham tak? Maksudnya jangan letak satu foto, dua foto dalam satu gambar. Dia tak cantik. Sekejap eh. Okay, contoh gambar ni tadi. Okay, what can I do? I tambah lagi satu grid. I tambah lagi warna hitam. And then I kurangkan dia punya transparency. So, I just add on kataan je. Saya bagi contoh perkataan apa macam dalam gambar tu yang sesuai. Contoh tadi saya kata apa? Punca. Ha, ini. Ya. Let's see lah. I just pakai. Okay, benda nampak benda bodoh lah benda ni. Kejap. Benda ni kan mengajar korang guna benda ni. Menggunakan korang punya otak dan juga kreativiti. Okay. Aku punya PC kan lembap ni. Lepas tu aku mouse kan. Jadi shape balik tu. Memang lah sebab start dengan apa. Canva dengan ni semua kan. So dia macam slow sikit. Gambar-gambar pelik-pelik. Okay. Kalau letak kat belah sini. Biasalah lah. Actually, benda ni taklah susah sangat pun.
okay, let's say lah kalau kau nak jadikan dia bold gila kan, macam ni for me macam simple je. And then the reason kenapa, okay, can be you or me. And then make it the effect tambah sikit. No, tak ada macam darah sikit. Ha, itu lecturer tanya dah. Eh, kenapa soalan yang diorang tanya tu macam soalan kau je dekatnya polis tu? Siapa yang tanya itu eh? Perempuan. Bagus, bagus, bagus. So gambar yang macam tu letak macam tu je ke? Ya. Yeah. Kalau macam tadi saya kata punca tu, nak cerita kat mana? Okay. Macam ini kan sebab dia punya base background lah. It can be you or me. Kau boleh buat kecil macam kat bawah. Okay. Make it big. Terlalu besar sangat. Okay. Contoh eh. Ni let's say lah, I buat pasal definition. What is sexual harassment? Contohlah, sexual harassment. Okay. So kerja harassment salah. Satu R eh? Oh. Something lah, apa-apa, aku tengok lah definition dia apa. Okay, this thing, kan, kau letak kecil je. Kat mana? Kat bawah sekali. Kau letak kat bawah sekali ke macam ni? Apa yang kau nampak sekarang, yang penting ini tau. Background belakang ni, dan juga saya letak sikit je lah kat situ. Ya, tak payah tak banyak-banyak. Diorang letak semua benda nak letak kat situ. So nanti time presentation baru explain lah. Yes, itu yang senang kejap ya. Okay, faham kan? Dan ni kalau tak menarik, tukarlah warna. Aku ni tak adalah kreatif sangat. Tapi biasanya kalau you buat Canva ni, dia dah ada standard dia. You tengok macam warna ni kan? Gambar ni, dia dah ada, dia akan suggest warna apa yang sesuai you nak letak. Macam contoh dia macam yang se-edit. Okay, let's say the colour, dia dah ada dia punya standard dia, warna dia. Let's say macam punching bag ni, supposedly I boleh tukar warna dia warna lain lah. Sebab dia dah suggestkan warna lain. Dia akan, dia ada standard dia. Eh, saya tanya, lembab lah PC macam ni. Baru, beli baru. Saya tanya, aku tak suka, aku suka guna colour aku sendiri. Kau nak senada lah macam ni lah. Tapi aku pada saya tak cantik pun kalau ikut orang ni. Yeah. Macam dull gila. Merah jugalah sebab you nak. Merah juga cantik. Okay, like dia lah. Okay. So macam tu lah dia cara dia. And then you postkan dekat Instagram nanti. Nanti saya akan bagi tahu. Ikut ni lah. Okay sir. Kan kita dah tahu buat poster.
semua kan. Lepas tu okey, dah siap. Then dah siap tu macam ni. Okey. Dah saya. Siap, nanti bagi tahu dekat okey. Bila dah siap, you akan masukkan dekat dalam ni. Drive. Okey, drive dia. Saya besar tak detect ni. Saya dia buat drive untuk semua yang orang. Itu gambar kan, bukan PDF kan, yang kena tetap gambar kan. Ya. Kalau boleh gambar lah, PNG lah. Tapi kalau you nak buat dalam PDF, you nak compilekan semua pun boleh juga. Tak ada masalah. Saya dah buat satu drive untuk korang submit benda tu. Which saya akan bagi nantilah. Jadi saya bagi link lah. Sebab lembab gila ni sekarang ni. Okay, ada soalan? Nanti video ni nanti saya dah bagi dekat drive tu. Okay, saya akan approve. Okay, saya akan tengok korang punya submission untuk itu kira draft korang lah. So kalau draft tu okay, then saya kata proceed. Nanti saya akan appointkan seorang daripada korang punya kelas ni untuk tolong postkan dekat Instagram tu. Okay. Tapi korang kena sediakan caption tau. Okay, first kali dah bila korang dah ada gambar semua kan, korang dah buat gambar, lepas tu korang kena sediakan juga caption. Caption maksudnya macam you all cerita detail lah pasal sekarang ni kalau caption dekat Instagram tu boleh letak berapa? Banyak tak? Tak tahu lah. Boleh je tak banyak. Limit ke? Dia tak ada limit kalau caption IG asyik. Ada limit ke tak limit? Saya tak ada. Tak apa. Tengok dulu macam mana ada limit ke tak ada. Lepas tu you kena ceritalah apa dia, apa yang you cuba sampaikan. Contoh dia macam apa itu domestic violence. Okay, what is the definition of domestic violence? Lepas tu siapa yang selalu terlibat dalam domestic violence? Macam tu. Dekat you punya caption. Caption tu penting. Gambar tak payah letak banyak sangat kataan. Okay. Thank you. Ya, faham. Kai. Wow. What? So cute. Okay, faham tak? Faham, sir. So soalan Good Simon 2, sir ni like buat macam ni lah yang masa saya explain ni lah. Ya. Nanti saya akan share. Sangat. Sir, esok ada kelas ke, sir? Rabu. Kai. Rabu ada, insyaAllah. Doakan aku sihat. Mantap, sir. Semoga apa? Cepat semua. Get back soon. Dah seminggu aku bertapa kat rumah ni, tak keluar. Sir, okey. Dah settle dah semua upload. Okay. Waktu present tu macam mana? Waktu present je. Present tu nanti korang kena korang kena tunjukkan korang punya sebab. Satunya gambar korang ni, saya akan bagi tahu IG ni dekat satu Unicorp. Hasil dia. So korang orang semua akan like gambar lah. Faham tak? Korang kena share lah. Korang share lah korang punya hasil kerja ni dekat saudara mara ke apa semua. Sebab IG ni open. Okay? Sebab kita pun nak buat crime prevention kan? Saya so dah kita plan dah, sir, nak buat something yang lain waktu present ni. Mana boleh tahu, boleh tunggu lah. Sekarang kau lah. Kau jangan buat benda-benda merepek eh. Dia dah pun makan lebih eh. Ikut. Tapi sir, kalau tak siap, datang sir. Sir ni. Ambil rehat dulu. Apa benda? Saya ambil rehat dulu kat rumah. Tak adanya. Minggu ni ada kelas, insyaAllah. Okay, sir. Kita nak pergi pulih. Kita nak berlakon. Okay. Tidur, sir. Kita nak berlakon boleh. Boleh berlakon. Tapi jangan berlakon rogol-rogol eh. Dua minit je. Dua minit tu macam-macam boleh berlaku. Macam saya nak beritahu dekat kelas lah kira. Itulah contoh dia. Boleh, tapi you can be creative lah. Nisha nampak something. Kalau cukup pun, tapi kalau korang nak buat, kalau korang nak buat short video, lepas tu korang nak post kat IG pun boleh juga. Tak ada masalah. Markah lebih. Markah kau banyak simul 15 je lah. Full. Kalau bagus, full lah. Saya tak locate markah. Yang penting deliver dulu. Okay, saya beli warna lu. Okay, guys. So, esok ada hari Rabu ada kelas tak, sir? Ada, insyaAllah. Kalau tak ada, beritahu awal-awal. Nanti saya beritahu. Tapi ada, insyaAllah. Cuti je lah, sir. Sir, ambil rehat dulu, sir.
rumah. Jangan ada. Okay, bye. Assalamualaikum sir. Okey semua live bye bye. Kalau buat dekat waktu Rabu tu boleh ke sir buat benda ni?